Danish motor. 6304. Tak ada. Destroy Wenchon. Dari motor. Di dalam kanan E 09 7.675. Bagi lah. Salah kah?
Di dorong kanan E01 Hafiz daripada One Project Junior Motor Sabah. Ujian masa 1. Lambat lagi. Kan dah hujan. Apa terlambat? Loki, kempier. Yang bawa 2 biji, yang bawa 2 biji tolak motor datang depan. Moment tolak motor datang depan. Ambil motor lagi satu cepat. Catatan masa 9.901 saat. Hujan. Hujan turun. Hujan.